والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. المجمل والمبين دي pengajian, uh, mujmal dan mubayan, المجمل Mujmal المجمل Mubayyan of al Mujmal al mutaba'atun lima bahisi dalalatil alfaz. Jadi dia ada keterkaitan yang rapat dengan perbahasan dalalatil alfaz. Dan di dalam perbahasan ini, dibahaskan jihati tafawutin. Jihati Boleh, boleh. Jihati tafawuti wuduhi dalalatil lafzi ala ma'nah. Maaf. Jadi perbahasan ini adalah uh, dibahaskan pada sudut uh, perbezaan wuduh dalalatil lafzi ala Jelas ataupun tidak petunjuk lafaz tadi ke atas makna bagi lafaz tersebut. Boleh. Jadi lafaz ni suatu lafaz bagi bagi kalimah. Kalau lafaz tersebut, sama ada ia menunjukkan kepada makna yang satu kataan. Satu sahaja semata-mata. Bila ihtimal. Tanpa ihtimal. Kalau sesuatu lafaz tadi menunjukkan kepada makna yang satu sahaja tanpa ihtimal yang kedua dan ketiga. Tanpa ihtimal. Dia sebut saja perkataan tadi. Contohnya Zaid. Ja'a Zaidun. Adalah ihtimala fihi. Tamam? Maka ianya disebut dengan Nas. Nah, jadi An-Nas dan lafaz juga boleh jadi ihtimal maknayain faaksar. Jadi ihtimal kepada dua makna dan lebih. Ha. Kalau dia ada dua makna dan lebih pula, dia ada bahagi pula. Kalau kedua-dua makna tadi ala haddin sawa. Ha. Tidak ada terjeh di antara salah satunya. Boleh jadi ini, boleh jadi yang ini. Dia ada dua makna. Jadi satu lafaz tadi ada makna yang banyak ada uh, maknanya ni kalau kita bahagi lafaz lafaz sama ada yang pertama ia dulu ala makna wahid qat'an hadha nas yang kedua yahtamil ma'nayain fa akthar dia ada dua makna dan lebih daripada dua makna bagi lafaz tersebut ah ada dua sini hak yang yahtamil ma'nayain fa akthar ni pula dia bahagi lagi In ala haddin sawa. Kalau sama saja. Di antara dua makna tersebut tanpa ada terjeh Ha. Maka itu disebut dengan lafaz mujmal. Lafzu mujmal. Hmm. Dan kalau salah satunya lebih kuat daripada yang satu lagi, maka yang rajah uh, disebutkan dengan al-zahir dan yang marjuh disebut dengan al-muawwal. Ah, nampak. Jadi kalau pembahagian kita buat yang sebut dah tadi papan putihnya dalam kepala otak semua. Hmm. Boleh bahagi yang tu elok. Anta gadak. Dan jadi boleh bahagi tapi kalau ada retah depan pala pun, mata duk nampak depan jelah ni pun, dia tak boleh nak bahagi lagi. Ha, bukan kata hobi tak. Tapi mungkin dia tak orang nak jelah. Sebab dia kata banyak sangat nampak tulisan tu, jadi dia bercampur masuk habis dalam kepala. Boleh. Jadi lafaz, Nah, ha, sama ada yang menunjukkan kepada ni. Lafaz al-lafzu imma an yadulla ala ma'nan wahid qat'an. Ada nas. Ada dia istilah ni nak dipanggil nas. Wa imma an yahtamila ma'nayain fa aksar. Ha nah, tu. Baik. Alladhi yahtamil ma'nayain fa aksar. In kana, ha ni bahagi pula. In kana ala haddin sawa. Maksudnya tidak ada rajih, tidak ada marjuh. Sama saja kedua-duanya. Pada pada kekuatan makna dia. Sama. Maka ini dipanggil apa? yang lafaz begini dipanggil lafaz mujmal. Jadi kalau disebut kata lafaz ni mujmal, faham tu eh? Maknanya, yahtamil ma'nayain fa'aksar. Nah, ala haddin sawa. Biduni terjih. Nampak ada terjih. Baik. Keluar pula. An yahtamila, tadi, ala ma'nayain fa'aksar, ma'nayain fa'aksar, hmm? In kana ahaduhuma azhar. Ha. Dia bahagi pula yang sebelah ni pula. Sebelah ni bahagi. Bahagi lagi dua. In kana azhar fa zahir. Yani azhar dengan makna ianya adalah lebih jelas pada pada maknanya dan ianya disebut dengan Allah uh, Allahumma salli ala al rajih. Lepas tu yang lebih rajih pada maknanya maka disebut zahir. Itu istilah dalam ilmu usul. Dan yang tidak zahir maknanya tadi sejelas makna yang rajih maka dia jadi marjuh maka itu disebut dengan al muawwal wadah wala laisa ha? Ha. jadi ma'rifah perbahasan ini ada kesan yang besar pada memahami nusus al kitabi was sunnah memahami nas al-Quran dan hadis betul dalam Quran ada lafaz mujmal Nah, dia adalah lafaz yang muawwal. Dia adalah lafaz yang nas. Maksudnya lafaz tadi nas disebut. Nah, dia adalah lafaz yang yang mubayyan. Ah, ha, yang perlu kepada uh, apa ni? Uh, nanti kita tengok apa semua takrif disebut. Ha. Jadi mujmal dan mubayyan disebutkan oleh al-Imam rahimahullahu taala dan juga disyarahkan oleh al-imam uh, al-mahalli rahimahullah wal mujmalu ma yaftaqiru ila al-bayani mujmal ialah alladhi la tattadih dalalatuhu ini mujmal maknanya yang tidak jelas dalalahnya yang dalalahnya apa? dalalatu lav dalalatu lav karena lafaznya yahtamil ma'nayain fa aksar. Karena lafaznya ihtimal dua makna dan lebih. Ala haddin sawa dengan sama keadaannya tidak ada terjih. Maknanya. Nah, karena itu dia memerlukan kepada bayan. Itu lafaz mujmal ialah lafaz yahtamilu ma'nayain fa ala haddin sawa. Jadi, seperti kita jelah tadi. Baik. Seperti mana kalau satu lafaz tadi mushtarak. Ha? Wudi'a li iddati ma'anin. Diletakkan dengan makna yang pelbagai. Contohnya salah satu quru. Salah satu quru'in. Dalam Quran Allah Ta'ala sebut. Salah satu quru. Fa'innahu yahtamilul adhara wal, wal hiyadha. Karena lafaz quru. Ini lafaz yang ihtimal padanya adhar dan Al-Hiyadha ha? Suci dalam keadaan suci Ataupun dalam keadaan haid Ishtirakil Qur'i Kerana ishtirak Qur Bain al-Haydi wa Tuhr Maka lafaz Qur itu adalah lafaz apa? Lafaz apa Syarimi? Lafaz Mujmal Kenapa? Kerana lafzun Lafzul Qur Lafaz Qur tadi Yahtamilu ma'nayain Ala haddin sawa Hadis sawa Jamak. Jadi quru, quru dalam Al-Qur'an terdapat Al tiga quru. Quru ni adalah merupakan jamak kepada Qur'in ataupun Qur'in. Dia jamak kepada Qur ataupun jamak kepada Qur. Ia mawdu' lima'nayin. Dan dia diletakkan makna ma'udhu quru tadi ni kepada dua-dua makna. Jadi mawdu' lima'nayin. Dia bukan maudhu' li ma'nan wahid. Tak. Maudhu' fi asli lughah li ma'nayin. Dia ada dua-dua makna. Ha. yaitu salah satunya tuhur dan salah satunya lagi al-hiyad. Nah, ha. Al-tuhru dengan al hayd Al-athar dan al-hiyad. Al-Hiyat, tuan-tuan jadah alif, bagaimana? Al-Hiyat, al tanpa alif. Jadi ayat ini disebut ayat apa? Ayat mujmalah. Ha, ayat ni ayat mujmalah. Maka dia perlu kepada tabiin, kepada bayan. Biar apa sebab ijmal bagi ayat ni? Ha. Apa sebab sebab ijmal? Sebab ijmalnya adalah ishtirak fi lafdil quru. Sebab ijmal pada ayat ini ialah kerana kerana berlaku ishtirak pada makna lagi lafaz qur qur nah itu khilaf ulama pada makna quru salasata quru baik bagi ulama yang berpandangan salasata quru dengan makna athhar ai salasata athhar hmm. maka mereka menyebutkan murad dengan salasata quru ialah qurani wa juz'u qur'in hmm. jadi kan kata, kata athhar Quru itu dengan makna salah satu Quru dengan makna salah satu athar, maka makna quru di situ adalah dengan makna Quran, dua quru dan juzuk qur. Baik, macam mana nak faham? Idza tuliqat kalau seorang perempuan ditalak ketika dia dalam keadaan suci. Nah, ha? Ini talak sunni dia panggil. Talak dalam keadaan suci. Kemudian wanita tadi hadat haid entah thuhur maka selesai dah bila dia haid saja maka dia akan selesai thuhur betul okay? ah jadi intah thuhur summa izahadat wa tahurat summa hadat tuhurun akhar wa hakadha fa biduquliha fil haidati asalisah tantahi iddatuha hmm. jadi haid perempuan perempuan ni uh, dia ditolak Kan bila disebut dalam Quran, salah satu Jadi bila berlalu, idahnya bawa salah satu kuruk. Kalau yang berpegang dengan kur, jadi dengan makna tuhr, maka dengan sekadar melalui tiga kali suci, maka selesailah idah perempuan tadi. Baik, macam mana dipaham dengan tiga kali suci? Iaitu perempuan tadi ditalak nah, ketika dia suci. Sebaik saja datang haid, maka intahat tuhur. Ini dah dapat dah satu dah. Okay. Kemudian kalau datang lagi haid yang kedua, tamam? Datang lagi haid kedua. Wa tahurat. Wa tahurat maka dah masuk dah. Jadi dua huruf. Hmm. Kemudian hadat hmm haid yang kedua, kemudian wa tahurat summa hadat. Kemudian dia haid lagi. Ha? Haid lagi. Haid kali yang ketiga. Maka kata ulama bidukuliha fil haidati salisah masuk saja haid yang ketiga hmm tantahi iddatuha maka selesai iddahnya ha. selesai iddahnya maka kerana itu salasata khuru dengan makna salasata salasata athhar athhar maka sebenarnya salasata khuru itu adalah dengan maksud Quran wa juz'u qur Quran wa juz'u qur Ha? Karena dia dah tuhur, kemudian dia haid. Hmm. Bila haid, maknanya intahat tuhur. Selesai dah satu iddah. Kemudian dia tuhur, kemudian dia haid lagi sekali. Ini dah tuhur dah. Haid sekali lagi. Intahat tuhur. Dah dua. Boleh. Kemudian haid lagi sekali lagi. Bila haid sekali lagi, sebaik saja haid yang ketiga selesai. Dia berkata, dah masuk dah kepada kepada salah satu Bagi yang berpegang dengan pandangan, kuruk itu adalah dengan makna athar. Boleh, boleh paham? Nah. Baik, manakala yang berpegang dengan pandangan al-hiyab. Salah satu Tiga kali haid. Maka makna tiga kali haid itu adalah tiga kali haid yang penuh. Nah, bukan lagi dengan Quran wa juz. Tapi dengan salah sahidat kamilah. Ah ha, jadi fala tanqati iddataha illa bintiha haidatis sadisah. Ha. Boleh. Ah ha, jadi kalau kata perempuan ni suci. Ah ha, dia dia suci ni talak ketika suci. Kemudian haid. Haid ni ke haid tu sempurna haid tu dulu. Ah ha, baru dikira satu. Sempurna haid dia. Kalau 15 hari 15 hari. Kemudian suci. Suci tadi dikira tak? Tak. Haid pula kali yang kedua. Sepenuhnya pula haid. Barulah dikira haid yang apa ni, kuruk yang kedua. Kemudian, suci. Kemudian masuk pula haid yang ketiga. Hmm. Selesai haid yang ketiga. Kena selesai dulu. Ha. Barulah masuk suci yang seterusnya. Barulah dikira selesai iddah tersebut. Iaitu yang berpegang dengan salasu Nah, Salasu haidat. Tiga kali haid. Sebab tu, uh, kalau seorang tadi, mentalakkan istrinya, ya, ketika istrinya dalam keadaan haid, maka jika talak tadi, talak bida'i, ya, talak bida'i, kalau yang berpegang, dalam mazhab kita syafi'i, salasa haidat tadi ni, salasa kuruk dengan salasa tak Boleh. Maka, ianya akan memanjangkan tempoh iddah bagi wanita tersebut. Karena itu dilarang. Jadi hukumnya haram. Pada waktu tersebut. Boleh faham? Uh, jelah ni? Kan? jelas. Jadi itu antara sebab berlakunya ijmal ataupun mujmal pada ayat salah satu kuruk. Ini diberi contoh oleh al-imamul mahalli rahimahullah. Karena apa? Karena makna kuruk maudu' di ini. Khuruk tu sendiri diletak pada dua makna. Sama ada maknanya tohor atau maknanya haid. Nah, ataupun tak atahar ataupun hiyad. Uh, maka yang terjehkan dengan uh, yang dia memilih dengan pandangan tersebut. Dia tak diterjeh sebenarnya apa ni. Kerana dia kedua-duanya mujmal. Uh, cuma dipilih berdasarkan kepada lurah yang dipegang oleh uh, apa ni Allahumma salli alaihi sayyidina Muhammad oleh uh, mustahid tersebut itu yang dia pilih daripada mana satu makna bagi kuruk tersebut. Nah, jadi ayat salah satu kuruk adalah contoh kepada ijmal. Kenapa berlaku ijmal di sini? Sebabnya kerana ishtiraku, ishtiraku al-lafz. Ishtiraku al-lafz. Lafaznya ishtirak. Hmm. Nah, tapi uh, diletakkan dengan makna yang pelbagai. Dan kadang-kadang sebab ijmal juga boleh berlaku disebabkan kerana apa? Sebabkan kerana i'lal. Dah. Sebab kerana berlakunya mujmal ni kerana i'lal. Contohnya perkataan hadza mukhtarun. Hadza mukhtarun. Jadi hadza mukhtar mukhtar ni imma an yakuna isma fa'il boleh jadi dia isim fa'il, boleh jadi juga isim maf'ul. Karena mukhtar, nah imma asalnya ialah mukhtair, Ya, nah, ataupun asalnya mukhtayar. Mukhtayar atau mukhtayir. Kalau kita sebut asalnya mukhtayir. Dengan kasrahkan ya mukhtayir. Kemudian ditukarkan ya tadi kepada alif. Mukhtayir. Jadi mukhtar. Jadi mukhtar. Maka ya yang kedua ditukar jadi alif. Maka dia jadi isim fa'il. Tamam? Tapi kalau kita sebut kata asalnya adalah mukhtayar dan ya tadi ditukarkan kepada alif maka dia jadi isim maf maf'ul. Jadi isim maf'ul. Ha, jadi uh, perkataan mukhtar juga adalah dikira sebagai lafaz mujmal. Kenapa? Karena boleh jadi dia isim fa'il dan boleh jadi isim isim maf'ul. Ha, melihat balik kepada asal kalimah tersebut. Jadi bagi lafaznya lafaz mujmal karena kedua-duanya boleh diletakkan makna boleh diletakkan dengan makna isim fa'il alhamdulillah yahdina wa yhdikum wa yuslih balakum dan boleh juga diletakkan dengan makna isim maf'ul tamam begitu juga firman Allah taala wala tudar walidatum biwaldiha wala mauludun lahu biwaladihi ولا تضار والدة بولدها ولا مولود له biwaladih. ayat ni pun juga ayat mujmal di mana apa sebab ijmal dia sebabnya adalah idgham tudar ayat tudar tadi ni itu berlaku idgham maka dia jadi mujmal kenapa kerana makna bagi id, uh, tudar boleh jadi maknanya la tudarir nah ha? la tudarir boleh jadi juga dengan makna la tudarar bedodo baik kalau la tudarir maka dia akan baca la tudarir walidatun ai la yanbaghi lil walidah an tudurra al walidah bisabab al walad jadi tudarir walidatun walidatun jadi fa'il hmm paham jadi dibaca la tudarir walidatun Aila la yang bagi lil walida tidak sepatutnya bila dia baca la tudar walidatun bi waladiha maksudnya tidak sepatutnya bagi seorang ibu yang melahirkan anak tersebut an walida bahawa dia melakukan mudarat kepada ayah kepada anak tersebut bisa babil walad dengan sebab anak cara macam mana dia mudaratkan ayah tadi nah, sebab kepada lahirnya anak tadi bi an tatluba al irda' aksara mimma yutiqu min al Dia minta upah dengan susuan yang dia akan beri kepada anak tersebut lebih daripada lebih daripada hak yang di kemampuan yang boleh diberikan oleh suami. Jadi la tudarir walidatun tamam? Uh, bi waladiha. Jadi la tudarir walidatun ay la yanbaghi lil walidati an tadurra lil walidi Nah, ha? atau al-walida disebab bil walad. Itu makna dia. Yang cara meminta lebih daripada apa yang mampu diberikan oleh suami ataupun ayah kepada anak tersebut. Nah, mungkin apa ni dah diceraikan contohnya, dia minta upah. Ataupun ketika masih kahwin, dia nak minta upah dengan susu tu. Atau an yakuna ha. atau boleh jadi tudar disu dengan makna la tudarir. la tudarar la tudarar dengan makna bi antar ghadha fi irda'i. Maksudnya ibu ni dia teringin atau suka untuk menyusukan anak yang dilahirkan. Ma'adzalika yasriful walidu alwalada anna. Tapi si suami pula menjauhkan anak tadi daripada si ibu. Jadi la tudar walidatun bi waladiha tadi yang tu boleh letak dua makna. Sama ada ianya jadi fa'il kepada perbuatan mudarat tadi ataupun dia jadi maf'ul naibul fa'il dia dikenakan oleh suaminya dengan mudarat dengan menjauhkan anak tadi daripada si ibu ha, jadi ayat ni dipanggil ayat apa ayat ijmal ayat mujmal kerana kedua-dua makna boleh diletakkan baik apa yang berlaku sebab apa yang berlakunya ijmal di sini ya, idgham ini kerana idgham sebabnya adalah idgham tamam boleh <tuh>, tetapi kalau lafaz tersebut arjah fi ahadil al-ma'nayain ha, min al-akhir dia ada arjah uh, sebab kita sebut tadi mujmal maknanya apa dia hah apa makna mujmal istirak lafzi ataupun dengan makna uh, uh, yahtamila ma'nayain fa akthar ala haddin sawa dia yahtamil ma'nayain au uh, fa aksar ala haddin sawa baik kalau yahtamil ma'nayain fa aksar dan kemudian uh, ada padanya rajih arjah baina apa ni fi ahadil ma'nayain ada arjah dan ada yang marjuh maka dia tidak lagi jadi mujmal yang rajih akan dipanggil apa yang rajih akan dipanggil dengan az-zahir dan yang marjuh dipanggil muawwal uh, contohnya apa dia contohnya asad Perkataan asad, kita tak boleh sebut asad sebagai kalimah mujmal. Bahkan ianya zahir fi hayawanil muftaris. Ah, tengok. Bila sebut, dah tengok kalau buka dalam kitab-kitab ulama, dia sebut, hadha zahirun fi hayawanil muftaris. makna zahir. Zahir dengan makna, ini, kalau dia sebut, ini zahir pada, kan terjemah zahir ni? Tak, zahir itu istilah. Hadha zahirun fi hayawanil muftaris. Apa makna zahir? Zahir maknanya, يحتمل معنيين فأكثر تمام لكن الأرجح هذا المعنى itu makna dia berarti hayawan muftaris. Maka kalimah tadi disebutkan dengan asad tadi contoh kepada lafaznya zahir karena ihtimal padanya makna yain tapi arjah padanya adalah makna kepada hayawan muftaris binatang buas yang makruf. Tamam? dan muhtamil bimarjuhiyati dan ihtimal pula dengan marjuh dengan satu lagi sebab dia ada dua makna makna rajihnya adalah haiwan muftaris kalau kita sebut raaitu asadan tanpa kita sebut di belakang apa-apa maka orang akan faham terus kata raaitu asadan ai asadan ai haiwan muftaris kerana al-asad zahir fi haiwan muftaris. Mana Boleh jadi ada asad tadi dengan makna rajul syuja'. Ra Boleh, yahtamil tapi kena ada qarinah. Qarinah tadi yang akan menyebut yang akan memahamkan kita bahawa ianya merupakan makna mu'awwal bagi perkataan tersebut bukan lagi makna zahir bagi kalimah asad. Raaitu asadan yuqatibu 'alal mimbar. Ha saya melihat singa sedang berkhutbah di atas mimbar. Raaitu asadan yahmilu silah. Raaitu asadan fi Makha yashrabu alqahwa ha saya melihat singa sedang minum kopi kat kedai kopi oi singa apa minum kopi ni maksudnya itu sebagai qarinah kepada apa kepada makna asad tadi bukan dengan makna haiwan muftaris tapi makna muawwal kana ba kana uh, makna yang uh, selain daripada rajih tadi ialah makna marjuh bagi asad kepada rajul syuja Maka kalau kita tanggung makna kalimah lafaz tersebut asad tadi kepada rajul suja dengan qarinah maka ia disebut dengan lafaz mu muawwal dipanggil lafaz muawwal. Karena takwil apa makna takwil? At-ta'wil maknanya hamlul lafzi ala makna marjuh li dalilin. takwil. Takwil apa dia makna dia? Hamlul lafzi ala makna marjuh li dalilin. حمل اللفظ على معنى المرجوح لدليل، تمام. المجمل هنا ada beberapa ada Mujmal ada Mujmal بين أفراد حقيقة واحدة. ada Mujmal بين مجازاته. ada mujmal bisa babi marji'i sifah ada mujmal macam-macam jenis mujmal ini dibahas dalam kitab-kitab yang yang apa ni yang lebih lebih luah teman uh, ya insyaallah kalau kita nak uh, perluahkan lagi perbahasan tersebut insyaallah pada pengajian yang akan datang insyaallah jadi pengajian yang akan datang kita akan bahas berkenaan dengan al bayan ta'riful bayan ataupun uh, sebutkan juga dengan uh, mujmal lawannya adalah mubayyan dia akan disyarahkan tentang al-mubayyan ataupun bayan pada pengajian yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.